Mas. Yes. Wow, mari sambat deh. Oh shit. Shit. Siapa nih? Aha. Wih, kenapa aku jadi ship? Aku bah. Dapat oh. Dapat. Dapat. Ada tadi. Ya ketawa ni di sini ni. Mana ada? Babun. Mana? I'm stuck. Wes. Ada. Jadi. Oh, dapat respon. Dapat. Alright. Oh, kau props rupanya. Nampak. Tidak. Kenapa? Sorry. Mengajar kamu. Kau tu. Bula je jadi bula. Ini. Kamu dapat tubah ke tu? I see you, bro. Yeah, beya. Ya ketawa ni. Ada ni. Ya tadi. Sini ni. Nina ya, wes. Jadi pick ya. Eh, jadi bule ya. Jadi apa tu ya? Ini dapat. Tapi ya. Ini pakai kontrolnya ni. Wes, wes ini. Ah, sudah tu. Eh, kontrol dulu aku ni paning. 5, 4, 3, 2, 1. Mana? 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. KS. Yes, saya menang. Twin, burit diet. Eh, lawak. What the hell? Okay, kami lagi res. Kau mati. Kami lagi res. Let's go, man. Ya, awal je, habis saya mau ngerang. Testing. Kau main SMG. Bah boleh je. Dia nak loncat. Kenapa? Adakah bergampai-ampai? Yo, bergak-bergak. Aduh. Ke tangan ni? Kurang ajar lo. Mati ya, mana dia? Rabu dobat. Awak. Syukira. Dengar bunyi lagu orang main. Dia dengar dia, apa headset tak? Tak ketawa lah. Dah malas ku. Penjuh. Ah. Bola, basketball. Oh, kalau kau pakai emoji nampak. Aku mana buka emoji? Ya sendiri tu boleh. Emoji sendiri. Oh. Eh, paling je target ni. Biar kamu. Mati ya? Nak kau kah? Atau nak? Dalam. Anjing. Lawak as. Very nice. Okay. Oi mas, cium garak.
Berapa orang dapat main, Nek? 10, 8. Dah kan di sini minuman, eh. Menang kan, Mus? Oh, menang, Nek. Ini burger, Nek? Bukan. Very funny, Mus. Mus, minuman, tuh. Jar, ini nak, kok. Malah, ada kami minuman dalam jamban. Stupid. Dari sini. Mati oh, Nek. Wes, Nek, Rusia. Alah. Babun. Macam mana respon? Dia dapat kah? Dia dapat. Alah. Mana dia? Ah. Wee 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 wee. Okay. Wesh. Wesh. Tahu. Kan dah ke bro. Kenapa ni? Ah tunggu. Ya sendiri. Oh. Alright. Kejap ya. Eh, you again. Mau tukar tempat. Masa aja. Bajak. Live game. Last war. Ketemu apa? Balas lah, Nek. Apa. Wey, Mos. Bergerak, Mos. Okay. Ah! Itulah. Kursi. Tuh, kursi. Eh, mana? Aku nak. Dor. Sikit. Lawa. Jeng. Basar apa kerusi ya? Kan dah kau mati. Kau tukar. Gila kau basar kerusi itu. Aku stay sini, Res. Simus gula. Aku stay sini. Simus gula. Aku stay sini. Mertu simus sini. Simus. Simus kan mati tu. Nyawanya. Tunanya. Ah, tuna. Pasu. Dari Wes. Oh, aduh. Nah, matikan. Mana? Macam mana boleh? Nyawanya dikit kan, ya timbak. Bukan benda. Oh. Okay. Baik aku tahu. Muiz, where are you? Eh. Ah. Abun. Cemana kan kamu tukar jadi babi? Habis itu logonya. Arah aku kosong ah. Habis itu kau. Kau lihat coba lihat. Pun ku pakai. Ya. Front camera. Recharge tu. Front camera. Ayah. Bodoh. Mana ya? Menang, Nek. Dede. 44 seconds. Hah? Buyu asing, Mas. Kenapa? Ada emojinya je. Oh. Baca tukar tempat, tak? Ya, ini last, kan? Kami sudah gimana? After this. Hah? Ya, dia. Ini apa? Eh, lagi. Oh, last round. Ya, aku sama siapa? Burit. Mana kau? Why so silent, ah? Why so silent, ah?
Ah, minuman. Oh. Ah, ha, ha, you guys. Diam, Miss Parisa. Dalam ya. Nasib Kanada. Medkit, medkit. Okay na dapat iya, pakai babi ya. Nah, yeah, limit tiga. Oh, the limit tuh. Oh. Timbak lagi, timbak. Ah. Timbak lagi, guys. Tantam saja, timbak saja. Tuh, kursi ya. Kursi ya, sepatu kursi. Dia dapat lah, oh. Hello. Babun. Kalah ke bro? Ya, berapa skor? Ada lagi? Eh? Lift lah. Entah, mana sih? Kenapa skor ku dah minta tu? Kondanda. Baik. Balif?